agar bahagia di sana. Ni Syah ingat apa yang Mama buat selama ni sia-sia je ke? Semua ni Mama buat untuk Nisha tau, untuk anak-anak Mama. Mama tak nak anak-anak Mama susah nanti. Tolonglah Nisha, please grow up. You need to change. Why? Why do I really have to change myself? Sebab Nisha sebenarnya adalah pewaris syarikat keluarga kita. Assalamualaikum. Tahu tak, jadilah rahsia tu kan. Malam ni you free tak? Kenapa? Penting sangat ke? Nak kata penting tu tak adalah berapa penting sangat. Sebenarnya I nak ajak you dinner dekat restoran seafood tu. Dinner? Ya. Dengan siapa? Takkanlah I nak bawa pakcik-pakcik kosong rumah I tu. Kita dua lah pergi. Okey. Sini ialah intercept. Nisha. Nisha. Yes. Fokus boleh, Nisha? Ya. Apa? Y equals to MX plus C. C apa tadi? Sini, saya cerita kat awak. Kenapa dengan awak ni, Nisha? Kenapa awak tak boleh fokus ni? Ha? Cuba awak cerita sikit kat saya. Saya tengah fikir pasal boyfriend saya. Hazza, are you okay? No. Itu bukan kakak you. Oh, alah, Kak Mia. Tadi dia cakap dia ada dinner dengan family Malik. Tapi tak tahu pula dia nak datang sini. Family Malik? Agar bahagia di sana.